Baik, bagi menampung keperluan dan permintaan pasaran tempatan, kerajaan memutuskan untuk membenarkan pengimportan telur. Mulai Khamis ini, pengimportan antara 2 hingga 10 juta biji telur sehari akan dilaksanakan sehingga bekalan menjadi stabil. Perdana Menteri menerangkan kemasukan pertama adalah pada 15 Disember lepas melibatkan sehingga 100 ribu biji telur. Maka kita telah membuat perubahan dengan memberikan keizinan import 15 Disember 100 ribu biji telur dan mulai 22 Disember 2 sehingga 10 juta biji telur sehari akan dibawa masuk sehingga keadaan stabil dan keupayaan pengeluaran tempatan terjamin.